kata 100 kali lah datang. 100 kali lah. Ada dua cara untuk ke Seoul. Pertama, sama ada kita naik train henti-henti ataupun naik direct train. Like macam ni, kita naik direct train. So, kita purchase tiket dekat awal dengan harga 9,000 won. Ini straight daripada airport. Airport direct ke Seoul. Dia lala KLIA Express lah. Ya, betul. Kalau KLIA Express harganya dalam 50 lebih yang ini, kalau kita convert sekitar 34 lebih gitulah. So, convenient lah naik ni lagi. Betul. Kat Korea ni kita akan pergi ke Pyeongchang. Yes. Ski lah, just ski resort sajalah kat sini. Macam mana aku nak pergi, orang kalau nak pergi ke sana tu macam mana? Orang selalu kan pergi Seoul je kan? Motor station boleh naik train, boleh naik bus ataupun drive sendiri saja. Stop dekat Jinbu station. Kalau lucky ada shuttle bus, boleh pergi terus ke ski resort. If tak, naiklah cab. Mahal tak naik train Korea ni? Train, Korea, KTX ni. Berapa harga agak? Kalau one trip pergi dalam 70 something plus tax ke, can be up to 90 lah. So better kita beli siap-siap lah ataupun boleh beli on the spot? Better beli siap-siap sebab takut habis tiket. Arif, apa kita akan buat kat sana? Kau yang melipit-lipit nak pergi ke sana ni. Of course, dah kita pergi tempat ski tu, kita nak try main ski ataupun main ski ataupun snowboarding. Kita nak try macam mana. Kita nak berski lah dekat tempat Olympic Tokyo, no, Korean Olympic dulu, ski resort. Lepas tu ada bakat ke nak main tu? Yakin? Bakat datang kemudian. Keyakinan datang pertama kali. Bakat tu kita boleh train kemudian. Ya, tibalah kita. Nak masak sardin. Inilah menu kita malam ni. Kehidupan rakyat Malaysia di perantauan. Oh, ada juga tak ketinggalan. Maggi goreng cili kampung. Yang penting ada juga ini dia. Jenama pilihan rakyat Malaysia. Adabi. Juga. Kalau kita Milo 3-in-1. Pasti menggunakan periuk masak jenama pilihan Tok T, Kuku. Sekarang kita ada dekat kedai called P Point Ski Shop. So because kita plan untuk skiing esok pagi, skateboarding. So kita sewa. Malam ni kita pilih, kita datang, kita nak sewa equipment. Peralatan lah, sama ada baju ke apa, kita pilih set-set supaya esok pagi terus straight away daripada kita punya tempat penginapan terus ke tempat main. So let's check out apa yang ada kat dalam. Panjang now je. Tapi okeylah. Dah, ni kamu tarik sendiri. Hari-hari yang kita tunggu telah tiba. Tak tahu apa cerita kita ni lah.
gaya kena menang. Gaya kena menang. Semua equipment kena lengkap supaya nak mengelakkan sebarang kecelakaan. So kita kena well prepared lah. Nampak simple tapi benda-benda macam ni kena baguslah nak bawa je. Untuk kepentingan dia. Kan. Masa nak negatif kat luar tu sejuk negatif. Negatif berapa? 10. 10. Ha, so kena betul-betul lah supaya tak kejung eh. Perhatian-perhatian tadi kena complete lah. So jumpa lagi kat atas. Orang lain semua ski, akak seorang je main skateboard. Yes. Ha, kenapa? Apa-apa fikir? Sebab kita kena lawan arus sikit, right? Kita do something new. Sebenarnya berpijak kat satu ni, akak dah nekat. Nekat eh. So ni berapa sewa semua ni? Lengkap ni. Kan RM ke won? Won lah. Won. Won. About 40k. Lengkap jaket. Cermin mata. Jujuk sikit cermin mata tu. Dan seluar. Dan juga mana skateboard dia. Okay, yang tengah macam cantik. Nanti kalau rajin, mak buat kita rajin. Yang ini, fotografer. Kedua sus dia. Tak jadi, siap kau. Okay, untuk pakai kasut ni. Okay, ni kan longgar. Kita lock dekat sini. Sikit. Okay, ini plus minus ni untuk kita adjust tahap untuk ketatkan benda ni. So kalau kita rasa longgar, kita kena adjust ni dan dia lock. So kita rasa dah. Okay, kalau terlalu ketat, kita buka balik, kita minuskan sikit, kita lock balik. Okay, now kita rasa okay, benda ni dah sedang-sedang elok lah orang kata. And then make sure luar kita tak masuk ke dalam. Kat dalam hanya legging dan juga stocking sahaja. Seluar mesti kat luar sebab nanti kalau masuk dalam sekali dia akan sakitkan kaki kita. So this is for safety reason lah. Okay, come on, come on.